Hey guys, okay, intro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita nak tunjuk cara-cara DIY buat paku untuk silver shine. Okey, jom tengok ni. Mula-mula kita potong dawai, ikutlah ukuran panjang mana. Ni dawai yang kita dah guna, tapi kita guna balik untuk buat paku silver shine. Potonglah agak-agak dalam satu jangka jari, macam tu lah. Yang ni dah siap potong, kita susun dulu yang dah siap potong ni, nak bagi mudah untuk kita buat paku nanti. Okey, jom ni cara-cara dia. Boleh ikut letak paku, empat paku dekat kayu macam tu. Kita hanya buat belok dengan paku tu je. Besi ni, dawai ni kita guna belok gitu je. Yang ni dah siap buat belok tadi. Boleh tengok ukuran dia. Dia macam bentuk U lah kiranya. Okey, sebelum kita mula letak silver shine yang baru, kita alih dululah yang polybag yang dah siap. Kita letak kokopit, kita letak atas batu tu. Sebelum kita mula letak silver shine, kita bersih dulu lah rupuk-rupuk mana-mana yang tajam tu, tambah bagi silver shine tu cari lagi. Okey, jom tengok cara memaku silver shine. Letak dawai yang bentuk U tadi, gini. Lepas tu kita ketuk dengan tukur je. Dia masuk dalam tanah, bagi dia kemah. Nanti silver shine ni kita tarik bagi dia tegang, bagi dia kemah, baru kita paku. Ni yang dah siap paku. Maaf sebab tadi dah ambil video. Lepas siap, kita letak silver shine baru, terus kita susun bata-bata yang dah cukup lagi, terus susun sebab tak mau bagi angin tiup. Kita dah paku, tapi kalau angin kuat tiup, dia terbang juga ni. Alhamdulillah siap untuk hari ni, tapi kita sambung esok pula sikit lagi sebab yang depan tu silver shine kena tambah lagi. Ni maghrib dah, sambung esok.
Okey, ni keesokan harinya kita tambah sikit lagi special depan tu. Ni dah siap, lepas tu kita tambah butter dengan terus susun polybag terus. Itu saja untuk hari ini. Apa pendapat anda? Jangan lupa like, komen dan subscribe. Tekan loceng sekali, okey? Assalamualaikum.